3 tahun yang lepas, waktu saya menonton Shin Evangelion Gekijouban 3.0 plus 1.01 Thrice Upon a Time di laman Amazon Prime, ianya mengingatkan saya tentang kali pertama saya terlihat jodol anime mecha ini di sebuah kedai komik sewaktu saya masih lagi di universiti pada era 1990-an. Anime Neon Genesis Evangelion di waktu itu hanya wujud dalam bentuk kaset video VHS edaran syarikat AD-Vision. Siri Evangelion ini diarah Anno Hideaki yang namanya saya kenali sewaktu saya menonton siri Fiction Science Gunbuster dari studio Gainax. Satu kelainan siri Evangelion yang saya perhatikan adalah reka bentuk mecha Anno yang berbeza dari mecha lain yang saya kenali sebelum ini seperti Broker Corp, Gundam 4, Machine Blaster dan Macross. Oleh kerana harga koleksi video VHS Evangelion di waktu itu agak mahal untuk seorang penonton universiti, saya hanya berpeluang menonton Evangelion untuk kali pertama sedekad kemudian. Apa yang dilihat sebagai sebuah kisah science fiction berteraskan aksi mecha bertukar di episod-episod pengakhiran kepada sebuah kisah yang melihatkan psikologi watak utama siri ini yang berkait dengan hubungan beliau terutamanya dengan bapanya dan juga rakan-rakan seperjuangan beliau. Saya akui yang perjalanan kisah ini agak luar biasa jika tidak ganjil jika dibandingkan dengan siri-siri anime arus perdana yang biasa saya tontoni. Walaupun dengan menonton filem End of Evangelion yang menceritakan insiden dari episod-episod pengakhiran tetapi dari kacamata yang berlainan. Lebih kurang beberapa tahun kemudiannya, Anno memberi nafas baru kepada Evangelion melalui studio barunya Studio Khara dengan siri berbentuk rangkaian filem berjudul Rebuild of Evangelion yang bermula dengan Evangelion 1.11 You Are Not Alone yang menceritakan kembali episod-episod terawal dari siri televisyen Neon Genesis Evangelion. Filem ini diikuti Evangelion 2.22 You Cannot Advance yang diubah jalan ceritanya jika dibandingkan dengan episod-episod pertengahan siri Neon Genesis Evangelion. Filem ketiga pula bertajuk Evangelion 3.33 You Cannot Redo. Saya kemudiannya membuat koleksi Blu-ray ketiga-tiga filem ini dan hanya menonton koleksi ini selepas menonton kesemua 26 episod Neon Genesis Evangelion dan End of Evangelion yang di waktu itu disiarkan di laman stream Netflix. Jika anda bertanya kepada saya, adakah dengan menonton kesemua format anime Evangelion ini akhirnya memberi pencerahan yang saya carikan selama ini? Jawapannya adalah ya dan tidak. Secara asasnya, siri televisyen Neon Genesis Evangelion mengisahkan seorang pemuda remaja bernama Ikari Shinji yang dipilih oleh NERV, sebuah organisasi pertahanan untuk menjadi juru kendali sebuah unit mecha Evangelion yang dinamakan Unit 01. Tugasan unit-unit mecha ini adalah untuk melindungi bandaraya Tokyo 3 dari serangan gergasi yang diberi geliaran Angel. Shinji dibawa masuk ke NERV oleh ayahnya Gendo yang sebelum ini meninggalkan Shinji setelah kematian isterinya. Oleh kerana Shinji merasakan pengendalian mecha Unit 01 itu adalah satu tanggungjawab yang amat berat, beliau menolak arahan NERV itu. Akan tetapi Gendo kemudiannya mengarahkan seorang lagi juru kendali Eva yang bernama Ayanami Rei untuk mengendali Unit 01 dalam keadaan mengalami kecederaan dari misinya yang lepas. Kerana tidak tergamak melihat keadaan Ayanami yang lemah tu, Shinji terpaksa aku dengan arahan Gendo dan memasuki Unit 01 untuk berdepan dengan ancaman seekor Angel yang telah tiba di Tokyo 3. Oleh kerana Shinji tidak berpengalaman langsung, pengendalian Unit 01 oleh beliau untuk melawan serangan Angel itu agak kekok. Namun dengan tidak semena-mena, mecha Unit 01 itu kemudiannya dengan sendiri mengamuk dan memusnahkan Angel itu. Selepas pengalaman pertama Shinji mengendalikan Unit 01 yang agak traumatik itu, beliau dibawa untuk tinggal bersama pengarah operasi NERV yang bernama Katsuragi Misato di pangsapurinya. Setakat ini jalan cerita Neon Genesis Evangelion boleh dikatakan agak linear dan senang diikuti. Apa taknya kisah seorang budak mengendalikan sebuah mecha dengan kekok pada mulanya tetapi menunjukkan kenaikan prestasi dan di waktu yang sama tinggal bersama seorang wanita jelita dan penguin peliharaannya. Akan tetapi dari detik itu jalan cerita Evangelion mula bergerak ke arah yang agak kompleks konsepnya. Walaupun setiap episod awal Neon Genesis Evangelion nampak seperti siri yang berkonsepkan
Monster of the Day, kita diberitahu yang Angel ini berasal dari satu masa silam di mana kehidupan mula muncul di planet bumi. Kita pula diperkenalkan dengan SEAL, sebuah organisasi yang bersifat kultus yang selama ini menjadi dalang yang bakal menggugat kewujudan manusia dengan sebuah konsep kepupusan alam semesta yang dinamakan Human Instrumentality Project, dilakukan dengan bermain dengan kuasa yang berkait dengan kewujudan Angel di muka bumi ini. Jalan cerita SEAL ini pula diceritakan sejajar dengan cerita hubungan anak ayah yang dialami Shinji sepanjang siri ini. Tidak hairanlah jika kita melihat Shinji bermula untuk menunjukkan gejala psikologi akibat kombinasi hubungan tegang beliau dengan Gendo dan trauma yang dialami Shinji mengendali Unit 01 setiap kali Tokyo 3 diserang. Kita kemudiannya diperkenalkan dengan watak Soryu Asuka Langley, seorang lagi pengendali mecha Evangelion yang dinamakan Unit 02 berwarna merah. Asuka juga seorang remaja seperti Shinji, mendapat latihan pengendalian mecha di Jerman sebelum bersama dengan Shinji dan Rei di Tokyo 3. Dengan wataknya yang agak sombong, Asuka tidak suka dengan Shinji kerana di mata beliau, Shinji hanya berpeluang untuk mengendali Unit 01 kerana ayahnya Gendo. Dan penting sekali, watak Ayanami Rei, juru kendali mecha Unit 00, digambarkan sebagai seorang remaja wanita yang senyap dan penuh dengan misteri. Walaupun begitu, kita akan belajar sedikit demi sedikit asal-usul Ayanami sambil kita menonton episod-episod Neon Genesis Evangelion seterusnya, lebih-lebih lagi apabila kita melihat daya tarikan beliau terhadap Shinji. Di samping kita melihat Shinji, Rei dan Asuka bertindak sebagai sebuah pasukan di episod-episod Neon Genesis Evangelion yang kemudiannya, kita melihat yang setiap serangan Angel yang tiba di Tokyo 3 menjadi lebih sukar untuk diatasi. Tidak dilupakan kisah efek psikologi yang dialami bukan hanya oleh Shinji tetapi oleh Rei dan Asuka juga. Kadang-kadang kita rasakan yang sebuah episod Neon Genesis Evangelion hanya mengisahkan kemurungan Shinji dan adegan aksi melawan Angel itu hanya sekadar bermain di latar belakang. Satu lagi perkara yang anda akan hadapi apabila menonton siri ini adalah pengenalan kepada konsep-konsep baru yang berkait dengan ancaman Angel dan juga SEAL di jalan cerita ini, tetapi tanpa sebarang penerangan. Akibat dari cara penceritaan sebegini oleh Anno, kita sebagai penonton akan bermula untuk membuat andaian sendiri tentang apa yang berlaku. Siri Neon Genesis Evangelion ini mempunyai episod-episod pengakhiran yang agak pelik dan abstrak jika berbanding dengan siri anime yang biasa kita tonton ni, dan ianya mendapat sambutan yang tidak berapa bagus baik dari peminat atau pengkritik. Akibat sambutan hamba ini, Anno kemudiannya mengeluarkan filem kompilasi Death and Rebirth dan juga End of Evangelion yang menceritakan detik-detik terakhir siri Neon Genesis Evangelion, tetapi dari segi penceritaan biasa, penuh aksi yang tidak seabstrak. Dan filem End of Evangelion ini dikatakan mendapat sambutan yang lebih baik. Maka tidak hairanlah Anno kemudiannya pada tahun 2002 mula membuat rangkaian filem Rebuild of Evangelion supaya beliau boleh menceritakan kembali visi asalnya tetapi dengan jalan penceritaan yang lebih jelas dan baik. Lebih-lebih lagi dengan adanya teknologi animasi yang lebih baik berbanding dengan apa yang diguna pakai beliau 10 tahun yang lampau. Filem pertama dari rangkaian ini keluar pada tahun 2007, diikuti dua filem sambungan, satu pada 2009 dan 2012. Di sini Anno memperkenalkan kita kepada seorang lagi juru kendali Evangelion yang bernama Makinami Mari Illustrious dan mekanya Unit 05 dan kemudiannya Unit 08, di samping penukaran beberapa konsep dalam jalan cerita filem ini. Anno akhirnya mengeluarkan filem terakhir dalam rangkaian ini pada tahun 2021, 9 tahun selepas keluarnya filem ketiga dalam siri Rebuild of Evangelion. Berbanding dengan seorang peminat Evangelion yang perlu melalui 26 tahun untuk menonton filem keempat dan terakhir ini, saya mengakui yang saya mengalami kesemua ini dalam tempoh setahun. Mungkin inilah sebabnya pengalaman saya menonton 3.0 plus 1.01 Thrice Upon a Time agak mudah. Berbandingan siri asal Neon Genesis Evangelion, filem keempat kali ini menunjukkan Shinji mengalami satu transformasi watak yang lebih positif walaupun ianya agak liat dan perlahan akibat pengalaman hidup beliau selama ini dan juga pergandingan beliau dengan Rei, Asuka dan Mari. Di awal filem ini, kita bertemu dengan muka-muka yang biasa kita lihat dari sebelum ini. Dan ini bukanlah gimmick ala reunion, tetapi setiap watak ini memberi satu rasa closure bagi kita yang mungkin selama ini tidak dapat mengecapi perasaan ini selepas menonton Neon Genesis Evangelion ataupun End of Evangelion. Dan juga pada pendapat saya,
closure bagi watak-watak yang kita kenali dan sayangi sewaktu menonton kesemua format Evangelion ini. Pengakhiran 3.0 plus 1.01 ada menyerupai apa yang diceritakan dalam End of Evangelion, tetapi yang paling memuaskan hati saya, penghabisan filem ini memberikan satu perasaan di mana saya berasa gembira melihat konklusi kisah kehidupan Shinji, Rei dan Asuka setelah apa mereka terpaksa alami. Sampai saya bangun memberi tepukan di bilik TV saya sendiri sewaktu end credit. Ada yang pernah bertanya dengan adanya rangkaian filem Rebuild ini, apa yang boleh dikatakan canon dalam siri Evangelion sekarang? Pendapat umum mengatakan kesemuanya canon, termasuk apa yang terkandung dalam manga nukilan Sadamoto Yoshiyuki, mereka bentuk karakter di Studio Gainax. Ada juga yang berpendapat yang kesemua ini berada di dalam satu gelung masa atau time loop di mana setiap format penceritaan Evangelion, baik dari segi siri TV, permainan video atau rangkaian filem Rebuild of Evangelion, berada di gelung masanya yang tersendiri. Kita juga perlu diingatkan yang faktor psikologi yang dipaparkan dalam siri TV Neon Genesis Evangelion itu sebenarnya satu cerminan keadaan psikologi Anno yang mengidapi kemurungan klinikal di waktu itu. Saya mengharap jika rangkaian filem Rebuild itu juga mencerminkan keadaan kesihatan mental Anno di waktu itu, semestinya beliau juga sekarang sembuh. Dengan cebisan nota ini, walaupun nampaknya ia agak berjela, saya akui yang saya tak layak untuk menghuraikan setiap elemen yang ada dalam siri Evangelion ini dengan terperinci. Dan saya juga merasakan yang kita tak perlu untuk mengetahui kesemuanya pun. Pada pendapat saya, jika anda berjaya untuk menonton atau membaca setiap format penceritaan nukilan Anno ini, anda tentu akan faham sedikit sebanyak apa yang berlaku. Sebagai penutup, saya berasa gembira yang Anno berjaya menghabiskan Evangelion dan akhirnya saya juga boleh mengatakan Sayonara Subete no Evangelion. 風の後を追いかけた眩しい心